Anang Malaysia sebakar tebu, manis dipun, tabar di ujung. Ungkapan bahasa Iban bermaksud Malaysia jangan jadi seperti tebu, manis di ujung tetapi kurang manis di pangkal itu. Menjadi pegangan Tun Datuk Patinggi Temenggung juga, anak Bariang, berperanan besar sebagai antara tokoh yang menggerakkan penubuhan Malaysia pada tahun 1963. Pertama kali berkongsi cerita mengenai Datuk yang digelar Apai, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Ehwal Pengguna, Datuk Seri Alexander Datalinggi mengakui pesanan itu kekal menjadi pegangannya sehingga kini. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Merdeka Istimewa, cerita daripada bapa pengasas kita, Anjuran Khazanah Nasional di Taman Tugu, Kuala Lumpur hari ini. Turut berkongsi kisah adalah anak pada bekas Timbalan Perdana Menteri, Tun Dato' Ismail Abdul Rahman iaitu Tarmizi, anak kepada antara pengasas kemerdekaan Tun VT Sambatan, Dewa Kunjari, cucu kepada seorang lagi tokoh kemerdekaan Tun Tan Cheng Lok, Datin Paduka Tan Siok Chu, dan cucu kepada bapa kemerdekaan Tunku Abdul Rahman iaitu Tunku Rozani Putra. Pengasas Malaysia, saya berarti keluarga Tun Datuk saya, dia Tun Tunggu juga, dan ada cucu kepada Rayam Tunggu, dan juga cucu kepada Tun Tan Cheng Lok, dan juga anak kepada Tun Sematan, dan juga anak kepada Rayam Tun Datuk Ismail. Untuk kita berkongsi lah apa sedikit sebanyaklah tentang apa pengalaman bersama Datuk Nenek kita. Lebih-lebih lagi kita ni mohon untuk berkongsi dalam konteks selama Malaysia ini dah merdeka dan sebetulnya diwujud sebagai sebuah negara Malaysia, bagaimanakah pengalaman ataupun